baca bismillah je. Haji okey eh? Ingat Tuhan. Haji ingat Tuhan tau. Ada maut di tangan Tuhan. Tapi dia ada bagi leopard. Oh, sekarang ni kerja mani ada. Oh, tak cakap kerja mani. Boleh bawa mesin. Rasanya kita tahan je lah. Doktor dia tak boleh. Wuih, lobel lah Haji. Kawal. Okey, within range. Tadi 100. Tadi 118. Ni 131 naik sikit. Tapi kiranya still yang bawah. Alhamdulillah tu Haji. Okey, selalukan bersedekah ya Haji ya. Haji, Haji. Saya syorkan ni Haji. Haji saya dah untuk lebih membaikkan boleh. Okay. Jadi untuk menurunkan tekanan darah dan kecil manis tu Haji, saya syorkan tu Haji ambil lah ubat ni. Makanan kesihatan ni. Ini boleh buat Haji boleh hidup sampai 100 tahun. Ya, nak saya tanya. kalau dia marah tu boleh turun tak? Marah. Boleh Haji. Dengan syarat siapa yang marah? Siapa yang marah? Isteri ya? Kalau isteri bagi isteri makan ni. Nanti darah dia. Bukan. Kalau isteri marah bukan Haji yang makan. Okay lah. Isteri yang makan. Mana satu isteri? Yalah. Kalau dia yang marah, elok saya yang makan. Kan? Lagi sekali Haji, Haji cakap apa tadi? Kalau dia yang marah, dia marah tinggi, baik saya makan. Bukan tu Haji. Siapa yang marah itulah yang akan naik darahnya. Jadi biarlah sesiapa yang marah itu memakan benda ni. Jadi sebab Haji lah punca segala-galanya. Sebab Haji lah punca segala-galanya. Haji kena belikan lah. Jadi kena kurangkan marah lah. Kena kurangkan marah Haji. Kalau tak nak makan ubat, jangan marah-marah. Okay, next.